3 hari lagi tinggal. Tolong doa minta Allah selamatkan Malaysia daripada malapetaka. Wajib doa dah tu. Sebab dah main Malaysia dah. Malaysia akan dilanda gempa bumi. Malaysia duduk dalam the ring of fire. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Mai. Hal ni bukan tekaan, hal ni bukan ramalan, ni fakta. Yang sebut tu pakar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, wajib dah kita berdoa. Walaupun dalam fakta tu dia tunjuk dia punya the ring of fire tu, Malaysia habis. Yang selamat ialah utara Kedah, Perlis, lepas tu belah atas Kelantan. Jadi Kedah selamat ke sana? Jangan sedap lah. Sebab kita bukan jauh mana dengan Kuala Kedah. Sedap tak pada ayak dah naik 6 meter. Paras laut dah meningkat sekarang ni. Soalan Sina Muhammad. Jadi takut tu kena ada. Jadi qadak ni, ketentuan Tuhan ni satu ya. Doa. Lepas Nabi kita tinggalkan. La yuradul qadak illa bidu'a. Setiap ketentuan Tuhan tu tak dapat ditolak melainkan dengan doa. Ya, subhanallah, kena doa banyak-banyak. Soalan Sina Muhammad. Moga-moga Allah pelihara negara kita daripada malapetaka. Tapi kalau dah ketentuan Tuhan, jadi kita redha lah apa sahaja yang Tuhan tentu pada kita. Tapi doa jangan putus asa. Doa kena terus kita berdoa, kerana doa ialah tanda kita menggantung harapan dan menunjukkan kehambaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang baik daripada Allah, kurang saya sendiri, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima puasa kita semua. Allah jadikan puasa kita adalah puasa yang paling Allahumma salla yang akan mendekatkan kita semua pada dia. Allah jadikan Ramadan ini bukan Ramadan yang terakhir, tapi kita bakal lagi bertemu Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin.